Nah, kemudian dalam rilis ada Asaril P2F. Detailnya sikit, dia branded. Dia branded ingredient. Boleh buka website Asaril. Semua dah tulis dekat situ. Macam-macam kajian yang ada. Lebih daripada 300 publication dalam jurnal perubatan. Lebih daripada 10 patent dalam dunia. Okay. And then, yang ni penting, anti-anti tentang antioksidan terhandal 6,000 kali ganda lebih kuat daripada vitamin C. Kita sikit. Then, dia larut lemak. Maksudnya, dia boleh tembus blood-brain barrier ataupun blood-retinal barrier. Sebab pada otak kita ada satu selaput yang mengelakkan daripada benda-benda yang tak penting masuk. So, sebabkan selaput itu dibuat daripada lemak, dan Asaril ni larut lemak, dia boleh masuk ke dalam otak tanpa masalah. Okay? Sama juga dalam mata kita, dia akan memberi perlindungan. Sebab tu orang yang amalkan Asaril ni, dia boleh cegah daripada mengalami cataract di hujung hari. Tu cataract kan? Bila lens kita tu jadi pudar, sebab apa? Sebab dia terbebas daripada mana? Selalunya dia UV light. Okay. And then dia ada kesan melawan Helicobacter pylori. Saya dapati ramai juga sebenarnya orang ada gastrik. So, ini adalah patent. Okay, penemuan yang dipatent bahawa Asaril ini boleh membunuh kuman Helicobacter pylori yang merupakan penyebab kepada ulcer ataupun gastrik kronik. GERD pun dia boleh bantu. Tetapi Helicobacter pylori ini, sains tak tahu macam mana nak rawat. Dia boleh check, oh ada Helicobacter pylori. Dia nak bagi apa? Ubat kapur? Tak jalan. Dia nak bagi apa? Ubat apa nama? Antihistamine type 2. Contohnya macam Zantac, tak jalan. Dia nak bagi apa? Dia lega sekejap, habis ubat, jadi balik. Tak jalan juga. Dia nak bagi apa? Omeprazole. Itu yang saya katakan. Ubat yang specialist bagi. Dan sekarang dia dapati boleh merosakkan buah pinggang orang macam-macam. Saya baca, saya tengok video pun saya terkeriut. Sebab benda ni yang orang guna start A ni, nak dapat tu mahal, sebiji tu payit. Kan? Tak jalan. So mereka kena bagi antibiotik. Dan bukan sejenis, dia kena combine antibiotik. Contohnya flagyl dan juga amoxicillin. Combine untuk nak lawan. Dan kena makan lama. Nanti baik ini akan memusnahkan kita punya probiotik dan banyak lagi benda-benda dalam badan kita. Kesan sampingan lagi. Kan? Tapi sekarang kita ada benda yang sangat-sangat berkesan. Bukan sahaja antioksidan tahanannya, tapi boleh bunuh Helicobacter pylori. Sebab saya inilah satu benda yang sangat-sangat perlu. Yang sangat-sangat friendly. Friendly to the body. Kan?